Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bertemu kembali dalam channel Suri Membaca. Dan kali ini, setelah mungkin lama tidak muncul di arena YouTube ni, saya sekadar ingin membuat satu video unboxing ringkas buku yang saya baru dapat. Tada! Okay, ini dia ya. Mungkin ini antara buku yang saya teruja untuk menerimanya. Sangat excited, menunggu. Walaupun hari itu mungkin ada pihak penerbit ada sedikit masalah, pihak penjual yang menguruskannya ada sedikit masalah teknikal, jadi terlambat sikit penghantarannya. Macam mana pun saya sangat seronok bila buku ni sampai semalam. Okay, so mari kita unboxing bungkusan ini. Mari kita buka bungkusan ini dan lihat apa yang ada. Semalam lagi teringat nak buka. Tapi sabar je tu kan. Tunggu kejap. Ni. Okay, ini dia. Itu dia set buku daripada Ustaz Hasrizal Abdul Jamil yang diterbitkan oleh Jejak Tarbiah. Excited sangat sebab sebenarnya jarang beli buku satu set macam ni. Saya rasa last terakhir saya beli buku Kotak Buku rasanya yang bersifat box macam ni. Satu set. Okey, itu dia. Baik, ada dapat badge dengan tagline Ustaz Hasrizal ni, itu erti hidup pada memberi. Saya ingat lama daripada blog Saiful Islam, inilah tagline yang digunakan oleh Ustaz Hasrizal. Dah lama diguna pakai oleh orang-orang lain dan kemudian sekarang memberi satu, sebab tagline tu sangat memberi makna sebenarnya. Okey, baik, ini dia. Kita ada 4 buah buku dalam set Jejak Tarbiah Ustaz Hasrizal Abdul Jamil yang diterbitkan oleh Jejak Tarbiah. Saya yang pula nak buka. Allah. Baiklah, sebenarnya secara terus terang ya, daripada keempat-empat buku ini, saya sebenarnya tak ada satu buku je yang saya belum ada, iaitu buku terbaru Ustaz Hasrizal ni, Ma'an Rizal. Nak sebut tak tahulah betul ke tak, dia ada E yang ada titik pula kat atas tu. Cikgu Malaysia di Finland. Satu-satunya lah buku ni yang saya tak ada lagi, yang saya belum baca. Buku Rindu Bau Pohon Tin, Secangkir Teh Pengubat Letih, di Hamparan Shamrock, Kuseru Namamu ni, semuanya sebenarnya saya dah ada. Semuanya edisi cetakan pertama yang diterbitkan macam Rindu Bau Pohon Tin, semua galeri ilmu kalau tak silap saya. Saya ingat lagi dia punya cover buku dia pun. Kita buka tengok dan kita tengok kat sini ada kata daripada Ustaz Hasrizal. Di daerah yang sangat jauh ini, insan-insan seperti Stephen Hawking ada ramai di keliling saya. Individu yang memerah akalnya untuk memahami kehidupan tanpa terlalu cepat beralasankan Tuhan untuk membina penjelasan. Okey, tak apalah, kita buka lah ya. Sebab saya nak tengok cover dia. Walaupun rasa sayang pula nak buka. Cantik ya, packaging dia yang macam ni. Okey, dia datang dengan satu set macam ni. Okey, kita tengok Rindu Bau Pohon Tin. Yes, agak menarik ya design cover buku ni. Ini adalah travelog Ustaz Hasrizal di Jordan, di bumi Jordan. Rasanya buku pertama dia yang saya baca dulu daripada galeri ilmu, cetakan yang pertama dia. Dah lama dah, tahun berapa dah, zaman masa belajar dekat UAE, seingat saya. Jadi menyebabkan saya
ada tak berapa ingat dah banyak yang dibaca tu, tapi menarik ya cerita kisah macam mana Ustaz nak pergi ke Jordan apa semua tu dan pengalaman beliau di Jordan lah. Okey, next adalah buku ni, Secangkir Teh Pengubat Letih. Ini pun adalah buku travelog Ustaz Hasrizal, tapi kali ini di Turki. Saya ingat saya baca buku ni betul-betul masa sebelum sebelum nak pergi ke Turki yang kali pertama. Dah habis buku tu, memang terus kepada buku ni lah. Secangkir Teh Pengubat Letih di Turki. Adalah kisah-kisah Ustaz Hasrizal dengan kawan baik dia yang Turki tu. Ingat dah nama apa tak? Dan juga ada kisah-kisah sejarah Osmania. Itulah yang setakat saya ingat. Okey, ini di hamparan Shamrock, Kuseri namamu. Okey, masih ada daun ni. Sebab kalau cover buku yang asal pun ada daun ni jugalah. Ini adalah travelog Ustaz Hasrizal di Ireland. Tebal. Saya rasa dalam ketiga-tiga ni, ini yang paling tebal lah. Sebab kat sini yang paling, dan kalau seingatnya agak banyak ranjaunya juga dalam buku ni lah. Cerita Ustaz masa bertugas sebagai imam di Belfast, berkahwin, dapat anak, dan peristiwa-peristiwa yang banyak berlaku. Mungkin dia jadi tempat sikit. Dan ini dia yang saya belum ada dan belum baca. On Rizal, cikgu Malaysia di Finland. Ini ada colour. Dia punya ini dia ada colourful yang tiga ni biasa, black and white. Okey, setakat tu je. Tapi sebelum tu, kalau saya boleh share lah kan, sebagai seorang yang membaca tulisan-tulisan Ustaz Hasrizal daripada blog hinggalah 3 buku yang ada kat sini. Buku Menalar Makna Diri. Saya sebenarnya still my favourite book adalah Menalar Makna Diri. Sebab bagi saya buku tu dia macam memberi menjawab beberapa soalan lah masa saya baca buku tu. Dan kemudian yang tiga buku lain ni juga menarik ni, buku tiga ni, sebab dia adalah travelog di negara orang, di negara luar. Kelebihan Ustaz Hasrizal ni saya kira yang paling saya secara peribadi rasa sangat teruja untuk membaca tulisan-tulisan beliau adalah kelebihan Ustaz menyampaikan sesuatu yang sebenarnya berat, yang sebenarnya ada kita kata penting, tapi dalam gaya penceritaan. Kalau dalam travelog ni, gaya penceritaan dia tu, dan akhirnya ending dia, kemudian kita akan dapat dapat ibrah daripada kisah yang diceritakan. Dan kalau kita tengok Ustaz Hasrizal ni juga, dia punya penulisan dia sangat structured. Maksudnya dia ada flow dia yang cantik, yang menyebabkan bila kita yang membaca pun, menyebabkan fikiran kita pun macam structured, terarah. Dia bukan scattered yang pergi ke mana-mana kemudian akan back. Tak, bagi saya itu kelebihan Ustaz Hasrizal lah. Dia jelas, penulisan dia jelas, dan ada ibrah yang penting dia dapat kaitkan dengan dia ada hujah dia ada dalil dia yang kuat, kemudian dia boleh kaitkan dengan suasana yang sekarang. Dalam masa yang sama juga kadang-kadang dia menggunakan analogi penceritaan dan sebagainya. Jadi saya sangat sarankanlah kepada mungkin ada yang belum pernah membaca tulisan-tulisan Ustaz Hasrizal Abdul Jamil, boleh mencuba untuk membaca tulisan-tulisan beliau. Untuk travelog ni saya rasa bukan yang berat lah penceritaan yang kita boleh baca. Apatah lagi dalam keadaan kita sekarang ni mungkin dah tak boleh sangat nak pergi ke luar negara akibat kekangan ni. Marilah kita mengembara dengan buku. Ni boleh pergi Ireland, UK kan. Ini boleh pergi Turki, dan ini boleh ini boleh pergi Jordan.
ini boleh pergi Turki dan ini boleh pergi Finland. Okey, ini je yang saya belum baca. Jadi insyaAllah saya akan baca yang inilah. Yang lain tu mungkin saya akan selak-selak sikit untuk mengimbau kenangan sebab buku lama saya tu masih ada dekat Gombak. Saya ada yang ada tentang Ustaz Hasrizal lagi. Masa tu selalu pergi seminar dia. Tapi saya pujilah usaha yang dibuat oleh Jejak Tarbiah ini, mengumpulkan kembali buku-buku tulisan Ustaz Hasrizal dan mengeluarkan buku ini semula dalam kita kata packaging yang sangat menarik ni. Dia ada box set yang menarik macam ni. Untuk pencinta buku macam saya, buku lama Ustaz Hasrizal tu memang saya simpan sebab dia ada values dia yang sendiri, dan buku tu yang saya baca, saya conteng, saya tulis. Tapi buku yang ni juga saya rasa macam tak nak terlepas untuk memiliki set ni, jadi saya beli juga. Dan InsyaAllah yang ni lah saya harap buku-buku ni akan dibaca oleh anak-anak saya pula selepas ini. Jadi InsyaAllah saya rasa setakat itu sahaja perkongsian ringkas. Sehingga berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.